Corona Pak. Cuti bersama Roku terbang go. Duet. Wah, Tuti. Wih. Wih, jatuh rasa. Terus mana? Itu apa sih? Urban. Gila Raku. Raku. Ini lo. Raku. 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 Tuti nanti Tuti. Tuti, Roku nanti. Roku. Roku. Mana? Balik, ikut. Roku. Roku. Roku malah durasinya panjang. Kelas sama Tuti. Roku. Roku. Eh, Roku. Roku bijak. Mantap, dua betet, Josh, handal.